Hello, namanya Mbak Sora. Kita tak ada anak sana sahaja blok kat namanya sahaja aku. Sahaja umu, kaca daru dah kacanya. Tahu mi cai lagi menarik, tak ke menarik, dongeng lah, dikena deh. Tahu nak sana, lama dah. Dikena nuk parah, nangga parah dah tu, ya, tinggal jam sana dongah ya, ada. Tak mau masih kangju, mandirang. Nudung kepa, kita sunduk kau misal tak tahu ke? Nah, ni apa? Kasih kangju dia ke bawah. Makca, wengnya makca. Nalalu mana pegunya? Nok pala sangat tinggal tu, macam pun, harga pun aku bibi tak jengah, mana? Kau ke airport? Hello? Ama tak jadi ke ruangnya? Tiada sahaja nak keluar. Siapa mereka? Tiada satu pun sih nak keluar. Mana Sungchi yang ah? Mikir? Mana? Sungchi. Niat nama siapa? Tawa. Namingjuk. Tiakan bom eh. Hello. Amu tu nak tanya bini kolko di kedai, kenapa nak sung bini kolko? Ayer pemi. Baik kan ya, kenapa? Hello. Hello. Niat nama tu jauh hello. Hello. Naya kak. Oh, dah ok kenapa jauh? Maya. Hongjie. Maya Hongjie, Hongjie ada Maya kan muda. Nami naga. Mai ko. Nak apa? Kena injok tau. Niat nam kita siang yang ni mana ada sung siang jok. Bawa ni. Mai na. Mai dong. Oh, masuk ibu pelgan tu lah. Masuk ibu pelgan. Ayo. Keset nam kita ko. Ni ruang kita lagi injok. Kena ruang kita. Hello. Hello. Kita mau kerja jengah na YouTube pun nak sounas kamu sija, ni sounas kamu sija. Sija mana kak? Ja, tak suka kalau YouTube pun isu kan, kena itu pun eh. Semua tahu jaga YouTube ni na. Tahu jaga, kena lorang. Ah, betul. Kena lorang. YouTube kena pun eh, aro macam orang napa wat puru, wat timisok pun. Ani upload kata kau, ma? Mai nak kemukak? Anja upload kat joko. Kenai wo? Nama siapa? Misha, dah bijak, misha cungjok, bijak kecungna doa. Karen, karen opuk nas kangi na baru baju cungjok. Ma, walau na dah cungjok singgalang. Cungjok baru baju. Kasu cungjok, mana dek? Mai bijak cungnya. Bijak cung, kerja mihan cung kaya ba? Ma baca berapa mihan? Jangan jadi kahwin dong jawa ni mna, walau misuk nara tiha suki ni tetap. Curah dong ya tu, ni kan sungsi itu kuba ambol zakhal nak gungsar kaya wal zakhal. Misuk ni dah lah, betam nak nasi pun apa. Misa ruby balam ku ati cian pun kama, orang na ni mna. Nasum baca yang sekarang. Cak tarik dia liwat dalam besok dia nak mama chandra dong jadi kemudian sesuatu. Oh, dari skripsi sama yang sekarang. Oh, nak ni sedih tak sekon kaya dari cikgu cik sama yang sekar. Weh, dikem nanti siapa kiri cakna ah, mai baru mesti kamu piknik cakna siang. Oh, oh. Hah? Mee bol golfu buta, mee kesian ada. Namin golfu apa? Mee kesian ada. Kenapa? Oi, kenapa lo? Oh, kenapa?
Akan buta. Sama nanti berput tua. Ang mung nana. Untuk iya be. Muka apa aja sunci? Wabe, tak siapa wabe. Kau susu memu muka tak dia wasi mesti meraknya. Oh, kesat nama kita tak kena cukur ya, dia tamja. Ibu ada tamu cengkit. Ha? Kena ikut barat sung. Hello. Kenapa? Oh, dia kena jok. Net nama cek terus kapa jok mah. Weh. Golpo udah. Bijak sok nas kang. Mega. Bijak sok nas kang. Meko. Golpo kono. Oh, golpo udah. Oja lo. Wah nak ni sel sel ni kurang agak lebih jukta. Cara kerja ni sakni nuk. Niat namjek juga pak, sakni meh. Tahu ah. Oh namjek mereka. Cara sakn. Sakni, mesti kau namsun jadi. Hello. Tahu. Aduk. Nangis sesi lah ni kau rabuzuk. Oui, rana kita pak biar aku mamu kan tungja, apa mamu tungja. Oh, ni kisah mana? Weh, nak singat singkung ay? Macam apa? Aduh, biar aku dah tak ketona, dah tak kini, dah objek. Mana ye ye bersih ni exam sirik tuju? Oh, mizat dia sirik tuju. Pom. Anak, kalau apa muka bersih macam kimbang ah? Oh, meba biar macam kijaba tak tunggu exam ba? Tuk tuk. Ha? Anak mana ke biar macam tu tu nak? What do you want? Amin. Oh, niatan, tadi niatam strong zaman tak play. Niatam thil zaman dah sade. Wah kon. Nak ni adung kupat. Niatam strong je, mai kuk nak kon. Tawa. Oh, dek nak jo. Hello. Tawa. Eh, ok nak jo. Ya aku kah pelin jok, biar kenapa ni nak sini? Kau kah? Hello. Angin subuh tu nak bawa kau kah mo? Kenapa jok pak? Kenapa jok pak? Angin subuh tu nak bawa kau kah nak karo? Nak nak dengar. Ha? Net nam sum jangan cide. Ha? Tadi ni apa? Tadi ni tak mending ya. Oi, hello. Net pun amjad, mana pun tak jad ni dek la. Ayah, beri la dua kali dua kali gol pun jo. Angin dos menu, eh, angin net tak mending apa? Weh, net angin net tak jad, angin dos mah, weh net. Abi dua-dua golpet tua nak kau lihat nampu ah? Macam apa dah ding lain hei? Panam kau aja kau dek karen tikung di zaman ni, tikung di zaman tak ada mo? Ni ku eh? Kau nak apa ni kan? Kau bi zaman tu mi? Tuk kerja ni ah? Ma? Mi kau suka kerja mah? Oh. Ah cari deh ha, cari kau mungkin kerja. Ha? Kena sengaja. Oi, don sih nene, hello. Ada apa? Wei. Let namja nih, ngah.